Jadi itulah kisahnya. Kena ambil, kena sentiasa ni lah. Eh, kita ada ni cok Prime. Vokey jadi. Kita tengok persembahan vokey Chana. Mantap hidup. Oh, not main dia ni. Pakcik sonok ke apa? Yang macam tadi lah, lari laju kan, ke belakang, tekan ulti. So pakcik apa, pakcik kumpul dia punya bom dia ni. Hai uncle. Uncle dia. We can be good friends indeed. Hai uncle. Kalau buki hilang lah. Mungkin dia ambil ni. Betul. Best kalau ni ada support express ke apa ke, memang cantik tu. Memang auto tak payah balik. Tak payah balik. Kecuali buku mana pakcik kena belilah dah. Last. Kan? Menyakitkan hati kan kalau pakai ni kan. Itulah. Kan, pakcik kena balik lah. Pakcik punya mana tak ada. Tapi boleh lagi ni kalau kita boleh je bantai ni ha. Bagi pakcik dapat ni level. Level ah, lari lari. Lari ke? Jom. Ui, dapat. Ui, dapat je. Rafila dapat. Gila. Boleh guna dapat link. Rafaela sebab dia healing kan. Healing everyone. Rafaela pun ada dia orang band juga kadang-kadang kan. Dia, sebab yang dia laju kan, melaju orang kan. Tapi harap-harap Lilia ni bolehlah dinaikkan sikit damage dia ni. Supaya dia betul-betul sakit. Barulah orang akan band dia tak biar-biar ni. Band dia omot lah apalah. Bagi pakcik. Mantap pakcik. Mantap. Sekali. Mana dia luar itu? Hidup dia. Eh, tak ada. Ni kalau kita nak main jenis yang tak stress-stress, Rafaela adalah hero yang tak stress. Magic will deeply connect us off. Eh, laju dah dia ni tu. Sekejap. Pakcik dah ada mana lah. Mana dia tu tak ada. Mantap dah. Balik dah jap. Mana tak ada lah. Ke mana dah beli lah. Hai korang. Nak join tapi selalu full. Ada je. You will join me in the adventures, won't you? Memang best tak lah enemy macam ni. Boleh tahan kita ni. Rafaela ikut Vedrine. Missing.
Oh, tak dapat pergi. Tu baik. Cok, macam tu je cok. Marah dia cok. Pakcik tekan ulti. Rafaela apa boleh bunuh? Itu tak tahu tu. Untuk nak mati tu susah. Kalau ni Lilia ni, kalau kita jaga Alki tu kan. Macam pakcik tadi buat tadi lah, yang Atlas tu. Atlas tu dia nak tangkap pakcik. Kali pakcik ni kan. Lagi pakcik. Tak berhenti je. Tak berhenti terus. Jom tuan tengah. Laju tu yang biasa jalan lagi. We can be good friends. Our turret has been destroyed. Kita ambil mid luar sikit. Okay, ambil mid aja. Laju best cong, laju. Okay. Betul lah, memang Lilia ni, Rafaela ni combo ke? Tak tahulah, saya first time pakai. Macam best je. Sebab saya tengok ni, siapa ni Omar Vina dia pakai ni. Dia main buat Rafaela. Oh, dia pergi sikit. Menakutkan dah. Terbaiklah tengok Rafaela tolong pakcik. Alamak, pakcik tak ada. Aduh, pakcik dah tekan lah. Kena dengan si Moskov. Rafaela tak ada, tak boleh laju dah. Terima kasih King of COD. Link dia. Ni ha, ada apa ni? Ambil. Pedihnya pakcik ni. Ha, pedih kan dia punya bom tu. Dua kali bom dah habis. Saya rasa kita tiga kan combo lah. Boleh kan combo tu. Ni aku macam best nak main lagi ni. Yang buat item keras sikit. Dia sikit ni. Pak pakcik ni tu pedih. Tengok pakcik. Pakcik farm ni tengok hanya muda. Kami. Initiate
Hot dog pakcik punya nyawa. Eh apa dia punya damage. Lagi lama lagi cepat pakcik punya ulti habis. Kan? Hmm. Eh habis pula. Mana? Dia punya apa lagi? Mana? Cooldown dia. Oh cooldown. Cooldown cepat. 16.7. Bagi pada komen saya ke reply. Reply macam ni tengah main sayang. Pakcik kena datang dekat Rafaela bagi barulah dia punya itu apa nama tu. Oh, okay. Oh, entahlah pakcik. Ui, macam tu yang menyawa dia. Triple kill chop. Banyak chop, banyak. Aduh, kena ambil Rafaela tu, ambil pakcik punya mana. Oh, saya ambil. Tak, bukan Rafaela, apa nama tu? Sivana. Sivana kan? Aku tak. Ada Sivana ada kita? Ada, ada. Lagi okey. Eh, pasti spam lagi. Mak, mana tak ada kita boleh balik tu? Siap balik tu? Mana tak ada ni? Boleh mana tak ada ni? Teruk sangat. Nanti kita pergi ke mana? You will join me in the countdown. You know, magic will keep me in the